عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والشهداء والصالحين والعلماء ولنا وخصوصا إلى روح المرحوم الشيخ الإمام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi imtamin bil khair. Rabbi shrah sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aghfirlana bihikmatika fatuhal arifin wa nshur alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya dapat kita kembali dalam kuliah online kita pada pagi yang penuh keberkatan ini, dan kita bersyukur karena kita Cikgu Ishak kembali sehat dengan baik. Mudah-mudahan semua juga dari Allah dengan perlindungan rahmatnya bertambah sihat untuk kita ibadat dengan sebaik mungkin kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Kita sambung bacaan kitab Arba'in fi Usulid atas tajuk masih di dalam berzikir kepada Allah dalam segala keadaan. Kita sudah sampai di muka surat 73. Kalau saya tersilap, tolong perbetulkan. Amin ya rabbal alamin. Berkata Imam Ghazali rahimahullah, Allah wallahu ya'lamu ma tasna'un. Artinya, dan sesungguhnya mengingati Allah itu adalah lebih besar keutamaannya dari ibadat-ibadat. Keasyikan, tidak lalai dan mantap pada kedudukan itu. Maka apabila dia dikembalikan kepada jiwanya sendiri, membaca Al-Quran sungguh manfaat baginya. Ini pada masalah yang dihuraikan oleh Imam Al-Ghazali, keutamaan membaca Al-Quran pada ketika mana seseorang yang diberikan kepada Allah dan fana, yakni orang yang tidak ia nampak yang lain pada ketika dia berzikir itu, melainkan yang nampak pada hatinya adalah objek ataupun tujuan
zikirnya itu yaitu Allah Subhanahu wa taala. Pada ketika dia tenggelam dalam suasana menghayati kebesaran Allah, maka pada ketika itu ia terus asyik dengan zikirnya. Walau bagaimanapun kata Imam Ghazali, apabila dia berhenti pada kedudukan zauq, pada kedudukan asyiknya itu, yakni dia kembali kepada jiwanya sendiri, maknanya dia sudah melepasi, merasai penghayatan itu, maka apabila ia kembali pada jiwanya sendiri, membaca Al-Quran sungguh bermanfaat baginya. Hanya dia kembali kepada membaca Al-Quran dan memahami akan Al-Quran itu lebih utama baginya. Maka kita orang awam pun, maka Al-Quran lebih utama bagi kita. Ini keadaan yang mulia, kata Imam Ghazali. Ini kelakuan yang mulia dan jarang. Makna jarang dapat dibuat melainkan bagi orang yang diberikan oleh Allah istiqamah dalam taatnya, termasuk istiqamah dalam zikir, termasuk istiqamah di dalam membaca Al-Quran. Maka diumpamakan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala bagai belerang merah, banyak dibincangkan namun tidak pernah ditemui. Maknanya perkara ini adalah merupakan perkara yang banyak disebutkan orang, tetapi jarang-jarang ditemui orang-orang seperti ini. Orang yang diangkatkan oleh Allah pada tahap ini, maka membaca Al-Quran merupakan sesuatu yang lebih utama secara mutlak. Kata Imam Ghazali, dalam keadaan mana sekali, sama ada kita orang awam ataupun kita murid, kita orang yang menjalani perjalanan tarikat, ataupun kita orang yang bersuluk, yang sibuk diri dengan urusan, dengan mengingati Allah, dengan zikir dan sebagainya, tetaplah Al-Quran merupakan suatu yang lebih utama secara mutlak. Sesungguhnya ia lebih utama dalam setiap keadaan. Maknanya Al-Quran ini lebih utama, ya, pada mana keadaan kecuali bagi orang yang disibukkan oleh yang berfirman. Melainkan Quran, membaca Al-Quran itu dikecualikan bagi mereka yang disibukkan dengan yang berfirman, maknanya mereka yang sedang dalam penghayatan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang yang sedang mengalami satu penghayatan yang tinggi yang dikatakan zauq sehingga fana, tidak dapat melihat, tak ingat, hilang diri dia. Maknanya dia nampak kebesaran-kebesaran Allah, dia tak nampak kehebatan dirinya, dan apapun ialah dengan Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu dia tidaklah menumpukan kepada bacaan Quran ketika itu. Inti dari Al-Quran adalah pengetahuan yang berfirman tentang Al-Quran. Sebenarnya kata Imam Ghazali, intisari daripada kita membaca Al-Quran, kita memahami maksud Al-Quran adalah pengetahuan, yakni ilmu kita tentang yang berfirman, yakni tentang Allah. Itu, ya. Dan tentang Al-Quran dan pengetahuan tentang keindahannya, keindahan Allah, ya, keagungan Allah, kemuliaan Allah. Kalau kita mengikuti dan membaca serta memahami maksudnya, maknanya kita akan mengetahui dengan ilmu akan kebesaran-kebesaran Allah, serta asyik tenggelam dengannya, dan asyiklah kita tenggelam di dalam keagungan kebesaran Allah itu, terpersona dan
mengkaguminya dan tidak nampak yang lain yang lebih hebat melainkan Allah yang paling hebat, undang-undang Allah yang lebih hebat, janji-janji Allah yang lebih hebat, dan tidak ada yang kita muliakan melainkan muliakan Allah yang terhebat. Al-Quran menjadi pengemudi dan penunjuk arahnya. Maknanya kerana Al-Quran inilah yang mendorong kita, menunjuk jalan dan mengenalkan kita kepada Tuhan, kepada Allah. Namun barang siapa yang mengutamakan tujuan, barang siapa di antara kita, di antara manusia, orang-orang yang beriman ini, mengutamakan tujuan, yakni objek zikir kita, yakni Allah, maka tidak akan menoleh kepada jalan yang lain lagi. InsyaAllah. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitab Ihya Ulumuddin menyebutkan, bila kita ingat Allah, kita ingat 7 perkara. Ya. Pertama, kita ingat apa yang disuruh oleh Allah dan kita berazam untuk melaksanakannya sampai mati. Itu maksud juga ingat Allah. Bila kita ingat Allah, ingat segala suruhannya. Dan azamlah pada hati kita akan melaksanakan segala suruhannya sampai kita mati. Yang kedua, bila kita ingat Allah, kita ingat apa yang ditegah oleh Allah. Dan kita berazam untuk meninggalkan perkara yang ditegah oleh Allah sehingga kita mati. Yang ketiga, apabila kita ingat Allah, ingatlah segala janji baik Allah untuk kita di dunia, lebih-lebih lagi di hari akhirat. Maka berazamlah, bercita-citalah, mengharapkanlah, berdoalah untuk mendapat akan janji-janji Allah ini. Yang keempat, apabila kita ingat Allah, ingatlah segala janji-janji seksa Allah. Dan nescaya kita mengharapkan Allah menjauhi kita daripadanya. Dan kelima, bila kita ingat Allah, kita ingat segala pengajaran-pengajaran yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Dan kita ambilkan pengajaran itu untuk hidup kita, untuk keluarga kita, dalam semua keadaan. Sama ada dalam ekonomi, sama ada di dalam hal kehidupan, sama ada dalam ibadat, dalam muamalat, dalam munakahat, dalam jinayat, maupun di dalam soal politik, ataupun di dalam soal memilih pemerintah, ataupun di dalam soal-soal yang berkaitan untuk kita berurusan memilih orang kata pengundi besok hari pun termasuk di dalam hal-hal ibadat kalau kita membuatnya kerana menunaikan janji untuk meletakkan agama Allah pada tempat yang lebih baik. Yang keenam, kita ingat Allah, kita ingat kisah-kisah yang Allah ceritakan kepada kita di dalam Al-Quran, terutama berhubung dengan umat-umat terdahulu. Bagaimana umat-umat terdahulu yang mereka ingkar kepada Allah dan Allah telah berbagai-bagai cubaan Allah telah tunjuk kepada mereka. Maka kita ambil pengajaran dan kita bersyukur kerana Allah tidak menimpakan kita dengan azab ataupun segala seksa di atas dunia itu kerana kita ini menumpang rahmat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasih Allah kepada kita melebihi daripada umat yang lain. Walau bagaimanapun, hendaklah kita berusaha menjadikan bahawa ibadat kita itu semata-mata mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketujuh, Imam Ghazali, ingat Allah, ingatlah nikmat-nikmat yang banyak yang Allah berikan kepada kita supaya kita menjadi yang kepada Allah. Telah banyak Allah memberikan kepada kita sehingga Allah sebut wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika kamu nak menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak mampu nak mengirakan satu persatu kerana terlalu banyak. Di dalam ayat yang lain
Allah sebutkan wa ma bikum min ni'matin minallah, dan apa yang ada di sisi kamu daripada nikmat faminallah, semuanya daripada Allah. Maka jadilah kita orang yang bersyukur, kerana bila kita jadi orang bersyukur, Allah akan tambahkan nikmat kepada kita. La in syakartum la azidannakum, kepada Allah. Maknanya zikirlah ini bukan semata-mata zikir-zikir yang kita sebutkan tadi, ataupun zikir-zikir yang menyebutkan tentang tahlil, takbir, tahmid dan sebagainya, tetapi ingatan-ingatan kepada perkara yang Imam Ghazali sebutkan di dalam kitabnya itu adalah menusukkan kalbu kita dan menjadikan kita keazaman untuk menghampiri ataupun mendekatkan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apabila kamu bertanya, zikir apa yang paling utama? Imam Ghazali kata, tanya zikir apa yang paling utama, maka kata Imam Ghazali, ketahuilah bahawa yang paling utama, sebagaimana telah kami sebutkan sebelum ini, adalah saat objek zikir menguasai hati. Apapun jalan zikir yang kita bawa, apapun wasilah-wasilah ataupun cara kaedah berzikir kita, itu ketika saat objek zikir, yakni Allah menguasai hati kita. Itu yang paling penting. Ia merupakan suatu yang satu. Tidak ada kemajmukan, tidak ada pencampuran, tidak ada kepelbagaian di dalamnya, sehingga dipilih sebagai yang paling utama. Maknanya kita pilihlah zikir-zikir yang mana objek ini Allah dapat menguasai hati kita. Kita pilihlah kalimah apa-apa yang boleh mendekatkan ingatan kita dan menguasai hati kita dengan kalimah Allah ini. Hal itu merupakan inti kemajmukan dan tauhid. Hal ini merupakan inti kepada Allah Subhanahu wa taala. Melalui zikir ini bertambah kuat, ya, mentauhidkan Allah, ya, daripada diri kita dan hati kita. Perbezaan dan kemajmukan terjadi sebelum itu. Jadi maknanya, kalau sebelum itu, maknanya bila kita mula berzikir misalnya, masih banyak lagi kalimat atau masih lagi banyak ingatan tentang suatu, tetapi akhirnya objek zikir itu, Allah itu, kalimah Allah itu, kebesaran Allah itu menguasai hati. Itu terjadi selama kamu di dalam makam zikir dengan lisan dan hati. Maknanya kepelbagaian itu masih menguasai kita bila kita di peringkat permulaan zikir, yang zikir lidah dan zikir dengan hati. Tetapi apabila hati sudah menguasai sehingga tidak bunyi lagi pada lisannya dan tidak ada perhatian daripada lisannya, hanya semata-mata menguasai oleh hati, itulah dia akan menuju pada tahap kita kata penguasaan keesaan kepada Allah itu. Pada saat ini, ya, pada saat mana zikir lisan tadi, zikir kadang-kadang terbahagi kepada paling utama objek dan yang kurang utama, yakni sifat-sifat dan kebaikannya. Keutamaan yang berbanding lurus dengan sifat-sifat yang dipetik dari zikir-zikir itu. Maknanya pada masa itu mana zikir yang lebih mengasyikkan, ya, sifat-sifat itu kita boleh bagi keutamaan. Paling penting penguasaan hati kita untuk mengingati objek zikir kita, tujuan zikir kita, Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia menguasai dan dapat Subhanahu wa taala lagi kepada kata Imam Ghazali pertama, ya, sifat-sifat mana berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala
kepada dua. Pertama, yang hakiki pada hamba, yakni sifat yang hakiki pada hamba lalu ditakwilkan terhadap Allah, maknanya dipindahkan maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab Allah lah yang memberikan sifat-sifat yang hakiki pada hambanya. Seperti mana? Seperti sifat sabar hamba, sifat syukur hamba, sifat penyayang hamba, sikap pembalas hamba. Maka semuanya itu adalah dari anugerah Allah. Ya, semua itu daripada kurnia Allah kepada hamba. Apapun kita mesti mensyukuri nikmat kepada Allah. Sebab itu yang kita sebutkan alhamdulillah. Ya, segala puji bagi Allah itu kembali kepada Allah. Ya, tidak ambil daripada kita nampak diri kita. Ya, puji Allah kepada kita pun kita kembalikan puji itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Puji manusia kepada kita pun dengan mengatakan kita ini orang baik, kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah itu amat lebih-lebih baik. Ya. Allah itu Maha Kaya, Maha Besar. Ya, kalau kita kaya, Allah Maha Kaya. Sebenarnya kaya kita, kaya yang berhajat. Kaya Allah tidak ada siapa kerana Allah telah pun azal lagi. Sifat yang hakiki pada Allah Subhanahu wa taala, dan apabila digunakan untuk selainnya, selain Allah, maka maksudnya adalah untuk kiasan. Ya, contohnya sifat-sifat kesempurnaan Allah. Ya, seperti kita kata ya wujud, sifat wujud Allah, sifat wujud zati, wujud Allah. Ada Allah, tidak menerima sama sekali. Sifat itu wujud. Sifat itu wujud yang ada wujud kita, ya. Tetapi wujud kita bukan wujud yang mutlak. Wujud kita ini adu kita tiada, kemudian kita ada, kemudian kembali kepada tiada. Sedangkan wujud Allah wujud yang hakiki. Maka kalau disebutkan sifat hakiki kepada Allah itu, maka untuk selainnya hanyalah dimaksudkan kiasan saja. Di antara zikir yang paling utama kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala adalah la ilaha illallah wal hayyul qayyum. Tidak ada Tuhan kecuali Allah yang maha hidup dan yang maha berisni. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ya, ini sebahagian daripada ayat kursi yang selalu kita baca. Ya, maka di situlah ada dia panggil Ismul A'zam, ya, nama-nama Allah yang paling agung di sini. Ya, jadi sebab di dalamnya, di dalam zikir yang utama tadi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, adalah di dalamnya terdapat nama Allah yang maha agung, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Wal hayyu, ya maha hidup, ya. Al-hayyu maha berdiri dengan sendirinya. Maka kita belajar dalam ilmu tauhid, ya, bahawa bila sebut al-hayyu maknanya yang maha hidup, tidak mati. Allah hidup bukan dengan roh, Allah hidup dengan sifat penghidupnya. Maka Allah itu tidak mati selama-lamanya. Dan Al-Qayyum, Allah itu maha berdiri. Maknanya berdiri itu maknanya ada dengan sendirinya, sifat yang sempurna bagi Allah, yaitu yang kita pelajari Qiyamuhu ta'ala binafsi. Berdiri Allah dengan sendirinya. Berdiri Allah dengan sendirinya membawa dua makna dalam pelajaran ilmu tauhid yang kita pelajari. Pertamanya, ada Allah itu dengan sendirinya. Allah tidak berhajat kepada fa'il, kepada pembuatnya, kerana dia telah tersedia ada daripada azali lagi. Yang kedua, ada Allah itu tidak berhajat menumpang pada zat, kerana zat itu berdiri dengan sendirinya. Itu
tidak berhajat kepada mahal, yakni tempat tumpangan, kerana Allah itu zat, Allah bukan sifat. Allah ialah zat yang bersifat dengan segala sifat-sifat kesempurnaan yang kamalat yang kita pelajari di dalam ilmu tauhid. Maka inilah zikir yang paling utama mengikut Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, kerana padanya itu ada nama-nama agung bagi Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nama Allah yang Maha Agung terdapat di dalam ayat kursi dan awal surah Al-Imran. Ya, kalau kita baca di dalam Al-Quran surah Al-Imran ayat yang pertama. Ya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif Lam Mim. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha hidup, yang maha kekal selama-lamanya, mentadbir alam ini yang berdiri Ia dengan sendirinya. Baik. Namun ia tidak bergandingan kecuali dalam zikir ini. Ya, nama-nama agung, nama-nama Allah yang agung ini dia bergandingan, ya, yang disusun oleh Allah di dalam wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga menjadi kalam Allah di dalam Al-Quran. Ia juga mengandungi rahsia yang penyebutan zikir ini sama dari pemahamanmu. Kadang-kadang dia ini, ya, kalimat zikir ini, ya, adalah mempunyai makna yang penuh rahsia, ya, penuh hikmah, penuh kelebihannya, ya, yang penyebutannya samar dari pemahaman kita. Ukuran yang mungkin merumuskannya adalah perkataanmu. Yang paling penting sekali, ya, ialah daripada lisan kita, sebutan kita, la ilaha illallah, tidak Tuhan melainkan Allah. Ya, mengajarkanmu tentang tauhid, maknanya kita kena faham dulu, kena faham sungguh-sungguh dengan kalimat la ilaha illallah. Ya, tiada Tuhan, yakni tiada Tuhan yang layak disembah seperti Allah itu. Tidak ada sama sekali melainkan Allah. Karena la ilaha illallah itu ada kalimah nafi dan ada kalimah isbatnya. La ilah. La itu kalimah nafi jinsi. Ya, Allah menurunkan dalam bentuk menafikan kewujudan jenis Tuhan yang layak disembah. Tidak ada sama sekali. Melainkan ada Allah Subhanahu wa ta'ala yang layak disembah. Karena Dia saja yang layak menjadi Tuhan yang sebenar. Kita paham begitu dulu untuk kita membawa di dalam zikir kita. Supaya menyedarkan tentang kita, tentang tauhid, tentang keasaan bila kita asbabkan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Sebab saya masa di Sabah ataupun bila mana saya mengajar tauhid la ilaha ini, ya, Sabah terutama kepada suku-suku kaum, saya cuba memberi mereka kepahaman kerana kadang-kadang bahasa Melayu kita itu pun mereka tidak boleh faham dengan sebaik mungkin. Maka saya cuba memahami bahasa suku kaum mereka supaya saya dapat untuk mengajarkan mereka dengan kalimah nafi isbat dalam bahasa-bahasa mereka. Seperti contohlah, saya buat contoh seperti orang-orang Bajau, ya, orang Sabah. Mereka menyebutkan waktu saya sampai di sana mereka sudah Islam, ya, mereka asal kebanyakan mereka Islam, ya, mereka menyebutkan la ilaha illallah dalam bahasa mereka sebagai nyaun Tuhan selain Allah. Nyaun itu maknanya tiada Tuhan melainkan Allah. Tetapi bila saya mula merasai bahawa satu kelompongan ataupun kekosongan maksud di situ tidak berapa kuat jelas untuk memegang dan mentauhidkan Allah, maka saya minta mereka tambah dalam bahasa mereka
bukan sekadar nyaun Tuhan, tetapi nyaun ingin Tuhan selain Allah. Apa makna ingin itu? Maknanya tiada sama sekali Tuhan, melainkan yang ada Allah. Begitu juga dalam bahasa dusun. Dusun orang-orang mereka kata aisok, ya, aisok kuningan ataupun aisok, ya, Allah. Jadi tidak jadi. Ya, ini kalau Sabah ada mendengar ini, meruzut, kita tambahkan sedikit. Ya, suku perkataan kamu aisok, aisok kopi tu suwaiko Allah. Contoh begitu. Sebab macam kami dalam bahasa Malaysia pun, kalau sekadar memaham tiada Tuhan melainkan Allah, tidak cukup pada kami untuk nak menyatakan tentang, menyedarkan tentang tauhid ini. Melainkan kita kata, tiada sama sekali ketuhanan yang sebenar, melainkan yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak lagi ya dalam bahasa Murud, ya. Misalnya masa saya pergi dulu, dia kata nando aki kaulung Allah yak. Dia kata tiada ada Tuhan, Allah saja. Tapi kita kata tak boleh, nando tidak berapa kuat. Jadi gunakan istilah lain seperti tukar N kepada K. Kando Tuhan Allah yak. Jadi maknanya tiada sama sekali Tuhan, melainkan yang ada Allah. Jadi kekuatan itu, kata mereka lepas daripada saya berbincang, mengatakan bila kita memberi penjelasan tentang makna kalimat tauhid ini, mereka kata sangat beruntung mendapat ini kerana mereka tidak nampak ada kekuasaan Tuhan yang lain, tidak ada sebenarnya Tuhan yang patut disembah melainkan Allah. Ya, baik. Makna keesaan dalam zat, ya, makna keesaan dalam zat dan ketuhanan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sebab itu dalam kitab Baqaratul Amani, ya, karangan Syekh Ismail bin Abdul Qadir, ya, bin Mustafa bin Muhammad bin Zana Abidin bin Muhammad Saleh bin Ali Al-Mashur Al-Laqini rahimahullahu ta'ala. Ya, ini pada Mekah dipanggil rahimahullahu ta'ala, menyebutkan makna kalimah la ilaha illallah dalam syarah Baqaratul Amani. Tuan-tuan puan-puan baca, dia ada sebut maknanya pendek saja. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah sepatutnya. Tapi babak yang bagi maksud la ilaha illallah ialah bukan babak pada yang menyebutkan la ilaha illallah sebagai Allah jua Tuhan. Pendek saja. Allah jua Tuhan maknanya Allah saja Tuhan. Maknanya tidak ada Tuhan yang layak dipanggil, tidak ada Tuhan yang layak disembah, tidak ada Tuhan yang kesempurnaannya layak diibadkan, disembahkan, dipatuhi, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu makna keesaan dan ketuhanan adalah hakiki bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang saya tumpu dakwah kepada suku kaum Sungai, ya, di Sabah. Suku kaum Sungai, dia bahasa dia ni untuk makluman kita lah, orang Semenanjung, orang Kedah. Bahasa suku kaum Sungai ni kadang-kadang dia terbalik sikit dengan kita. Ya, macam ni kita kata tiada melainkan Allah, ya. Itu dalam bahasa kita, ya. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Dalam bahasa Sungai, tiada itu dengan disebutkan ada. Ada Tuhan selain Allah. Kalau dengar begitu, maknanya dia boleh syirik ni. Sebab ada Tuhan lain daripada Allah. Sedangkan ada itu maknanya tiada dalam bahasa suku kaum Sungai. Ya. Ini suku kaum Sungai di mana? Di daerah Ketan, di daerah Sugut yang saya bina madrasah di sana dan di perkampungan-perkampungan yang saya masuk. Maka saya terpaksa mempelajari sedikit suku bahasa mereka, maka saya kena tambahkan. Ada yang mu'addaq Tuhan sendiang Allah. Itu ajar mereka dengan bahasa mereka, iaitu ada yang mu'addaq, maknanya tiada sama sekali Tuhan yang ada melainkan yang ada Allah, ya. Jadi itu perkara yang sangat penting kita
pelajari, ya. Walaupun kita orang Islam, orang asal bahasa Melayu kita menguasainya, tetapi kena ingat kalimah la ilaha illallah ini datang daripada Al-Quran dalam bahasa Arab. Ya, biarlah kita memahami sungguh. Saya sebutkan di sini, bila saya sebut di sini, dikatakan bahawa menyedarmu tentang tauhid bila kita sebut itu. Jadi macam mana nak menyedarkan kita tentang tauhid? Kita nak tahu dalam kalimah la ilaha illallah itu ada nafi. Nafi pada permulaannya, nafi kul juz'i. Maknanya nafi kan menolak ketuhanan yang ada, melainkan yang ada hanyalah Allah semata. Jadi isbat Allah, ya, isbatkan Allah saja sebagai Tuhan. Baik, itu uraian sedikit. Akan tetapi untuk selain Allah, ia merupakan kiasan dan ditakwilkan. Ya, maknanya sifat-sifat, ya, yang nampak macam sifat-sifat yang mulia, sebenarnya itu adalah kita takwilkan, ya, kita pindahkan itu kepada Allah, terhadap Allah, sebab Allah lah yang memiliki secara mutlak penguasaan sifat-sifat agung ini. Baik, demikian pula dengan arti al-hayy yang yakni yang merasakan dan mengetahui dirinya. Demikian pula dengan arti al-hayy yang maha hidup, yakni yang merasakan, yakni yang menghayati dan mengenal dirinya, diri Allah. Itu. Jadi kita perlu pelajari ilmu tauhid. Kita perlu pelajari sifat-sifat kesempurnaan Allah, sekurang-kurangnya 13 atau 20 sifat, seperti pendapat ulama-ulama kita, Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala dan Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullah ta'ala. Kena tahu satu persatu. Bila kata yang maha hidup, maknanya kita dapat menghayati dan mengenal diri Allah itu secara tafsil, secara huraian, ya, daripada ilmu yang difardukan atas kita, ilmu tauhid. Sedangkan yang mati adalah yang menyedari zatnya. Makna ini adalah hakiki bagi Allah Subhanahu wa taala, tidak ditakwilkan. Yang maha berdiri sendiri al-qayyum, yang merasakan kewujudannya berdiri sendiri dengan zatnya, zat Allah. Ya, ini maknanya kita kena kenal, kita menghayatinya, ya, dan kita dapat merasainya pada hati kita. Ya, itu yang penting, kita satu persatu, ya, kita dapatkan tahu, tapi kita orang kata menghayatinya dan kita mengenalnya. Sebab itu dalam kita duk mengaji kita ilmu tauhid, bila disebutkan ma'rifah, makna mengenal itu, iaitu, ya, yang disebutkan jazimun, ya, itu maknanya muwafiqu lil haqqi an dalili. Itu makna mengenal itu ada tiga, ya. Mesti ada tiga perkara ni. Pertama, bila kita kenal Allah dah. Misalnya, kita kenal sifat Allah, maknanya kita kenal dengan yakin. Yang pertama, tidak ada was-was lagi dah. Tidak ada syok lagi dah. Tidak ada samaran lagi dah. Itu pertama. Yang kedua yang kita kenal itu, kenal dengan hak sebenar. Yang kita kenal itu daripada khabar Allah, daripada firman Allah. Kemudian daripada hadis-hadis Nabi SAW, daripada pengajaran Nabi SAW melalui ulama-ulama yang mengajar kita. Itu. Yang ketiga, mesti ada dalil. Dalil terbahagi dua, iaitu akli, dalil akal dengan tangkap pada fikiran, ya, dengan akal kita. Yang kedua dengan dalil naqli, yakni dalil Al-Quran. Jadi baru kita dapat dengan ma'rifah, baru kita dapat mengenal dengan sebenar-benar kenal. Itu, ya, setiap sifat yang disebutkan di sini, supaya kita rasakan, ya, bahawa Allah Ta'ala ini berdiri, ya, merasai kewujudannya, berdiri sendiri dengan zatnya. Saya sudah hurai tadi maknanya berdiri sendiri, maknanya dia tidak berhajat kepada fa'il, kepada pembuat dia. Karena dia ada sendiri
diri sendirinya, ya, sejak azali, sejak kata daripada qadim, ya, yang maknanya sedia kala lagi. Dan bahawanya segala sesuatu tegak kerana ada Allah.